Kok.
panggil, Mbak, panggil. Sap, panggil. Si Rang Zarul, siapa boleh yang umur 7 kalau dia silap? Kalau dia silap, cek dulu. Macam jauh tanya yang silap. Oke, jangan lalai, dia! Main. Lima bola. Jadi untuk perlawanan seterusnya sejurus perlawanan ini tamat ialah SK Kampung Biah I akan berentak menentang SK Bonor. Diminta kedua-dua pengurus dan peserta untuk bersedia selepas ini. Tendang waktu itu sedikit lah. Thank you.